Okay, Assalamualaikum. So, kita sambung untuk soalan pilihan daripada buku teks. Kita sambung dengan soalan tingkatan lima muka surat 114. Frida mempunyai sebuah motosikal dan sebuah kereta dengan kapasiti enjin seperti ditunjukkan pada rajah di bawah. Berdasarkan rajah di bawah, hitung cukai jalan. Soalan tanya cukai jalan untuk kedua-dua jenis kenderaan tersebut cukai jalan. Sebelum tu kena tahu siapa yang kutip cukai jalan. JPJ, Jabatan Pengangkutan Jalan. Okay, untuk yang pertama, kita tengok motor 220cc. So, dekat mana 220cc? So, berada di sini antara 201 hingga 220. Jadi, berapa kadar asasnya? RM50. Kadar progresif tiada. Jadi, untuk motosikal, berapakah dia punya cukainya? Hanya ini sahaja RM50. Jadi apa nak buat kita tuliskan sahaja cukai untuk motor untuk motosikal so cukainya ialah RM50 macam tu sahaja tak ada tambah apa-apa okey manakala untuk kereta pula untuk kereta so sisinya ialah 1860 satu lapan enam kosong. So berada dekat sini. So jadi dia punya kadar asasnya ialah dua ratus lapan puluh. So kita tulis dulu dua ratus lapan puluh. Kemudian tambah dengan lima puluh sen bagi setiap sisi melebihi seribu lapan ratus. Jadi dalam kurungan kita ambil sisi kenderaan ini. Tolak dengan seribu lapan ratus darab dengan lima puluh sen. Okey, so berapa kita dapat? So dua ratus lapan puluh tambah kurungan satu lapan enam kosong tolak dengan seribu lapan ratus darab dengan lima puluh sen. So dapat tiga ratus sepuluh. Eh, so selesai untuk soalan pertama. Kita pergi ke soalan yang kedua. Okey, Yi Sun makan malam di sebuah restoran. Dia telah memil makan sepinggan nasi goreng. Nasi goreng satu, dua ketul ayam, dua ayam dan secawan kopi. Cara di bawah menunjukkan harga makanan dan minumannya. Diberi bahawa restoran itu mengenakan cukai perkhidmatan 6% hitung bil dia tahu nak tahu bil. Okey, hitung cukai pen, perkhidmatan, cukai perkhidmatan kita bayar kepada Jabatan Kastam Diraja Malaysia. Hitung bil. So, nak hitung bil kita kena tahu berapa dulu dia makan dia. Okey, nasi goreng RM6 tambah dengan dua ketul ayam 2 darab dengan RM5 tambah dengan kopi RM4. So berapa dia punya bil sebelum kena cukai. So enam tambah dengan dua darab lima tambah dengan empat. So bilnya ialah dua puluh ringgit. Dia dikenakan cukai enam peratus. Jadi cukai dia sama dengan enam peratus. Darab dengan dua puluh ringgit. So... Enam per dengan seratus darab dengan dua puluh. So dapat seringgit dua puluh sen. Jadi dia punya bil dia adalah dua puluh ringgit tambah dengan seringgit dua puluh sen. So dapatlah dua puluh satu ringgit dua puluh sen. So tu dia punya bil dia lah termasuk cukai perkhidmatan. Soalan yang ketiga. Daripada buku teks Tingkatan 5 muka surat 120, Encik Raju memiliki sebuah pangsapuri servis di Ampang. Sewa pangsapuri itu dianggarkan 1200 sebulan. Okey, ini 1200 sebulan dan dia membayar 648 setahun untuk cukai pintu. Cukai pintu nama lainnya adalah cukai taksiran hitung kadar cukai pintu bagi pansapuri servis itu. Jadi kat sini kita ada 1200 sebulan. So kita kena tahu dulu berapa dia punya nilai setahun. 1200 sebulan. So kalau satu tahun berapa? So 1200 darat dengan 12 bulan. 1, 1200 darab dengan 12 bulan so kita ada 14400 setahun eh so cukai pintu ni yang kita kira-kira adalah untuk kiraan untuk satu tahun so macam mana nak tahu dia punya nilai kadar dia so kita tahu untuk nak cari cukai adalah sama dengan x darab dengan nilai tahunan iaitu RM14,400. Cukai dia dah bagi RM648 setahun. RM648 sama dengan 14400X. So kalau nak cari X ialah 648 bahagi dengan 14400. So kita dapat 648 Bahagi dengan satu empat empat kosong kosong. So dapat kosong 0.045 empat lima. Kosong empat lima sama dengan X. So kebiasaannya X tu kita bagi dalam bentuk peratusan. So kita darab dengan seratus. So dapatlah empat 4.5% lima. Empat lima peratus sama dengan X. Okay soalan seterusnya masih lagi untuk soalan tingkatan lima. Masih lagi untuk soalan insurans kali ini pada muka surat 85. Jadi di bawah menunjukkan kadar premium bagi tahunan per dengan 1000 nilai muka tahun uh, nilai muka insurans hayat boleh baharu yang ditawarkan oleh sebuah syarikat insurans. Nilai muka sebanyak 120000 hitung premium tahunan. Hitung premium tahunan bagi seorang lelaki umur 29 lelaki umur 29 yang merokok dan tidak merokok. Okey, kita kira dulu untuk bukan perokok dekat sini. Bagi untuk yang bukan perokok bukan perokok adalah sama dengan nilai mukanya ialah sebanyak RM1200. Sekejap ya. Yeah. So kita ada sorry seratus kita ada seratus dua seratus dua puluh ribu bahagi dengan setiap satu ribu nilai muka darat dengan kadar dalam jadual. So kita dapat nilainya adalah seratus seratus dua puluh ribu bahagi dengan satu ribu darab RM2 12 sen. So dapatlah RM254 RM254 40 sen. Manakala untuk perokok pula eh perokok pula kita uh, kira cara yang sama 120000 bahagi dengan setiap 1000 nilai muka darab dengan ini pula. RM2.75. So berapa kita dapat? RM120.000 bahagi dengan RM1.000 darab dengan RM2.75. So kita dapat RM330. Eh? So selesai untuk A yang B hitung premium itu premium tahunan bagi seorang perempuan umur 30 merokok dan tidak merokok umur 30 umur 30 perempuan nak tahu yang perokok dan juga bukan perokok ini bukan perokok ini perokok jadi kita ada kita kira dulu untuk bukan perokok bukan perokok sama dia punya nilai muka ambil kat sini 120000 bahagi dengan setiap satu 1000 Satu 1000 tu memang biasa kita bahagi Darab dengan Haa kejap ing saya Sekejap ya, yeah, beti saya dah low ni sebenarnya. jap Okey darab dengan oh tak jadi juga Okey so ulang balik ha okey kemudian darab dengan nilai dalam jadual RM23 sen so kita kira Okay, tadi kita dah ada 120,000 darab dengan 1,000 kemudian darab dengan seringgit darab dengan seringgit 23 sen, So dapat 147 ringgit enam puluh sen. Manakala untuk perokok pula. So kita ada nilai muka 120000 bahagi dengan 1000 darat dengan nilai dalam jadual RM46 sen. So kita dapat So ini kita boleh ubah sini saja atau kita kira baliklah. 120000 bahagi dengan 1000 Darat dengan seringgit empat puluh enam sen. Seratus tujuh puluh lima dua puluh sen. Okey, selesai untuk soalan ini. Kita pergi ke soalan seterusnya. Ini adalah untuk uh, insuran motor. Encik Zakri menetap di Semenanjung Malaysia penting untuk baca di mana lokasi dia berada. Dia ingin membeli satu polisi insurans motor dan berikut ialah maklumat yang ingin diinsurankan. Hitung premium kasar bagi polisi komprehensif, polisi pihak ketiga kebakaran dan kecurian dan polisi pihak ketiga. So ada tiga perkara yang dia suruh cari dekat sini. Dia nak tahu premium kasar. So apa dah buat? Kita buat dulu yang pertama untuk polisi komprehensif Langkah pertama kita tengok dia punya nilai uh, sisi kenderaan Ini sisi dia 2494 So 2494 tu berada dekat mana? Baca dekat kapasiti enjin tidak melebihi Tidak melebihi yang mana kita nak ambil Ini lebih, ini pun lebih, ini pun lebih Kemudian lebih tak yang ni? Tak lebih. So kita akan ambil yang kat sini lah 3050 CC. So untuk kita ambil semenanjung Malaysia, ini Sabah dan Sarawak tak perlu tengok. So yang pertama kita tengok pada polisi komprehensif. Jadi kita ambil nilai ini RM372.60. So ini adalah untuk RM1000 yang pertama. Ini untuk RM1000 yang pertama. Nilai uh, yang ingin diinsurankan ialah RM85000. So untuk satu ribu yang pertama kita ada 372 ringgit, 372 ringgit enam puluh sen untuk satu ribu yang pertama. Satu uh, kemudian untuk yang berikutnya kita ada tambah lagi dengan tambah dengan Harga kita punya yang ingin diinsurankan ialah RM85,000. Eh, kenapa ni? Okay, jumlah yang ingin diinsurankan RM85,000. Maksudnya, dia ada lagi RM84,000. RM1,000 yang pertama dah ambil dari daripada jadual. RM84,000 ini kita bahagikan dengan RM1,000. So, dapat RM84,000. Jadi RM372.60 tambah dengan 84 darab dengan 26. Mana datang 26 ini? 26 ini kena hafal. Nilai 26 ialah untuk semenanjung Malaysia darab dengan 26. Manakala untuk Sabah dan Sarawak darab dengan RM20.30. Nilai itu kena hafal tak diberi dalam jadual. Okey so ini ialah dia punya premium asas. Kita panggil dia sebagai premium asas. So berapa premium asasnya? So kita kira 372.6 diambil dalam jadual tambah dengan 84 darab 26 Darab 26, so dapatlah 2, 2,556, 2,556.60. Okay, So 2556.60 ini premium asas kemudian kita kira dia punya NCD non claim discount. So NCD kat sini ialah 30% so kita kira discount dia ialah 30%. 30% daripada premium asas 2556.60. So berapa dapat jawapan? Jawapan tadi kita darab saja dengan 30 per dengan 100. So diskaun dia ialah sebanyak RM766.98 Jadi dia punya premium kasar dia adalah sama dengan Nilai untuk premium asas tolak dengan diskaun 2556 2556.60 tolak 766.98 sen. So berapa nilai kita dapat? 2556.6 tolak dengan 766.98. So dapat 1 89.62 Okay, so selesai untuk uh, polisi komprehensif So yang kedua kita kira untuk polisi pihak ketiga kebakaran dan kecurian. So untuk yang ni kita kira dulu dia punya premium asas. Premium asasnya ialah 75% daripada nilai premium asas untuk polisi komprehensif. Jadi kita ambil yang dekat sini. Darat dengan 2556.6 kosong So 75% ni pun kena ingat tak diberi dalam soalan eh. So kena ingatlah uh, memang dia 75% daripada polisi komprehensif. 2556.6 so kita dapat 19171917.45. Eh lepas tu apa nak buat kita kira dia punya NCD NCD nya ialah 30% daripada premium asas 17.45 so nilai tadi daratkan sahaja dengan 30 per dengan 100 so sama dengan dapat 575 Lima tujuh lima dua tiga Okey so 2.24. dua empat Jadi premium kasar dia Premium kasarnya adalah Kita tolakkan sahaja premium asas dengan NCD Non-claim discount Satu sembilan satu tujuh empat lima Tolak dengan lima ratus lima puluh tujuh dua empat So, berapakah jawapan yang kita dapat? 1, 9, Tolak dengan 575.24 So, dapat 1342.21 3, 1 satu, tiga, empat, dua, poin dua, satu. Selesai. Kemudian yang ketiga, dia nak tanya berkenaan dengan polisi pihak ketiga. Tak muat dah pula. Saya nak tulis kat mana? Okey, saya tulis kat sini lah. Polisi pihak ketiga. Untuk polisi pihak ketiga, kita ambil kat sini pada jadual polisi pihak ketiga dalam jadual kat sini polisi pihak ketiga. Tapi kita ambil nilai kat sebelah ni lah oke okay, itu merupakan dia punya poly, uh, premium asas dia premium asas dia adalah sama dengan 167.40 itu sahaja dia tak perlu tahu pun jumlah yang ingin diinsurankan tu tak perlu itu saja premium asas kemudian kita kira NCD dia iaitu 30% daripada premium asas 167.40 So kita dapat 30% peratus daripada 167.4 So kita dapat RM50.22 So dia punya premium kasarnya adalah

sen 117 18 sen so ingat setiap kali melibatkan pengiraan pastikan tulis dua tempat perpuluhan okey melibatkan duit dua tempat perpuluhan Seterusnya untuk tingkat lima muka surat 92 ini adalah untuk soalan insurans kebakaran insurans harta Encik Gailang ingin membeli insurans kebakaran untuk rumahnya. Syarikat insurans menetapkan bahawa nilai boleh insurans rumah tersebut ialah 1.3 juta ringgit. Polisi insurans kebakaran yang ingin dibelinya mempunyai peruntungan co-insurans untuk menginsurkan 70% daripada nilai boleh insurans harta dengan deductible sebanyak 3000. Hitung jumlah insurans yang harus dibeli, yang harus dibeli oleh Encik Gailang pada rumahnya. Okey, untuk nilai yang harus dibeli A insurance yang harus dibeli dia punya uh, cara nak buat ialah cari dia punya co-insurance iaitu 70% daripada nilai boleh insurans harta iaitu 1 juta 1.3 juta itu So kita kira tujuh puluh peratus daripada satu tiga juta. Satu juta tiga ratus ribu lah maksudnya. So kita ada sembilan ratus sepuluh ribu. Sembilan ratus sepuluh ribu. Selesai untuk A. B. Rumah Encik Galan telah mengalami kebakaran dan jumlah kerugian adalah sebanyak dua ratus lima ribu ringgit. Hitung jumlah insurans yang telah dibeli oleh Encik Galang jika dia menerima pampasan. Okey, ini ialah nilai pampasan yang pertama, A. Okey, untuk A1, oh, untuk B1. Okay, so, macam mana rumusnya? Rumusnya ialah insurans yang dibeli per insurans yang harus beli darab kerugian tolak tebal sama dengan pampasan insurans yang dibeli per dengan harus beli darab kerugian tolak dengan tebal. soalan tanya jumlah insurans yang dibeli so kita nak tahu x per dengan harus beli ini ialah nilai yang harus beli yang kita kira dekat a ni ni yang harus beli harus beli RM910,000. Darab dengan kerugian RM205,000. Tolak tidak tebal, tidak tebal kat sini dia kata RM3,000. Sama dengan pampasan, yang pertama pampasannya ialah RM202,000. So cari nilai ataupun kita boleh guna sahaja kaedah shift calculate kita ada x per dengan 910,000 darab dengan 205,000 tolak dengan 3,000 sama dengan 202,000. So, shift, calculate, shift, calculate. So kita dapatlah x kita adalah 910,000. So maksudnya nilai yang pertama ni dia beli ikut nilai yang seharusnya dia beli. So untuk yang kedua, pampasan yang dia terima ialah sebanyak 120,000. Insurans yang dia beli berdengan harus beli darab dengan kerugian tolak deductible sama dengan pampasan. 120 ribu betul? Okey. So sama juga macam tadi kita tekanlah shift kliknya berapa nilai X kita dapat. So saya tunjuk balik untuk tekan X. Tekan alpha X per seratus sepuluh ribu darab dengan dua ratus lima ribu tolak dengan deductible 3,000 tiga ribu sama dengan seratus dua puluh ribu. Shift calculate, shift calculate. So dapatlah lima ratus empat puluh enam ribu. So tu cara dia lah untuk nak kira dia punya berapa insurans yang dia beli. Saya ulang balik, insurans yang dibeli per insurans harus beli darab kerugian tolak deductible adalah sama dengan pampasan. Soalan seterusnya, rumah Encik Aidan diinsurankan dengan insurans kebakaran yang memperuntukkan co-insurans untuk menginsurankan 80% daripada nilai boleh insurans rumahnya Nilai boleh insurans rumah ialah RM250,000. So berapa insurans yang harus dibeli sama macam tadi. Insurans yang harus dibeli ialah 80% peratus daripada nilai harta rumah iaitu RM250,000. So kita kira berapa yang dia harus beli. So 80 per dengan 100 darab dengan 250,000. So kita dapatlah dua ratus ribu. Selesai untuk A, B, Encik Adam telah menginsurankan rumahnya dengan mengikut jumlah di A. Jadi dia telah insurankan sebanyak dua ratus ribu. Jika keseluruhan rumahnya hangus terbakar, adakah Encik Adam akan menerima bayaran pampasan sebanyak dua ratus lima puluh ribu? Iaitu harga rumah dia lah. Berikan justifikasi anda. So dia tidak boleh dapat dua ratus lima puluh ribu. Eh, so adakah dia Adam akan menerima sebanyak 250? Jawab dulu soalan tidak sebab Encik Adam dia hanya layak menerima maksimum pampasan yang dia beli je lah 200 ribu. Uh, Encik Adam akan menerima akan menerima bayaran pampasan maksimum sebanyak RM200000 sebanyak RM200000 iaitu nilai muka insurans yang dibelinya. Eh? Iaitu nilai muka insurans yang dibelinya. Okey. So dia hanya beli kat sini insurans yang harus dibeli, yang dibeli hanyalah Dekat sini ialah RM200,000. So kalau apa-apa berlaku pada rumah dia, walaupun harga rumahnya RM250,000, dia hanya layak untuk menerima pampasan pang maksimum sebanyak apa yang dia beli. RM200,000. Okay, soalan seterusnya. Ini adalah untuk uh, insuran, um, apa ni? Ke, uh, hayat. Insuran hayat. Kos perubatan so Sofia yang dilindungi polisi insuransnya beratur, bernilai RM10,800. Dia ingin menuntut pampasan daripada polisi insuran perubatan utamanya yang mempunyai peruntukan di deductible sebanyak RM300 dan penyertaan fasal kod insuran 80-20. Hitung bayaran yang perlu ditanggung oleh Sofia dan bayaran pampasan yang diterimanya. Okey, kalau tadi kita tengok dekat sini, insuran harta, kita kena kira dulu insuran yang harus dia beli. Lepas tu kalau ada masalah, barulah nanti dekat sini kan. Ha ni. Tidak tebal ni ditolak dekat sini. Manakala untuk insuran perubatan, tidak tebal kita tolak siap-siap dulu baru kita kira dengan co-insuran. Untuk soalan ini, So kita tolak dulu dengan co-insurance siap-siap co eh sorry, deductible siap-siap deductible-nya ni ialah nilai 300. So 10800 tolak dengan 300 kita dapatlah 10500. 10500 ni barulah kita kira co-insurance 80 20 maknanya 80 tu adalah pampasan yang akan diterima ataupun bayaran yang akan diberikan oleh syarikat insurans 20% ni adalah yang ditanggung oleh Sofia. So soalan tanya yang ditanggung oleh Sofia dan bayaran pampasan. Nak senang kita boleh kira dulu pampasan. So jadi pampasan yang akan diterimanya adalah 80% peratus daripada 10500. So 80% peratus 80% peratus daripada 10,000 10,500 adalah 8,400. Ini ialah nilai pampasan yang akan diterima. Manakala kos yang ditanggung oleh Sofia, kos yang ditanggung oleh Sofia adalah selebihnya lah. Eh, selebihnya iaitu 10,800 tolak dengan 8,400 so kita ada 10800 tolak dengan 8400 so kita yang ditanggung oleh Sofia adalah 2400 atau ada dua jalan kerjalah saya buat warna lain ataupun kita tahu 20% lagi ditanggung oleh Sofia jadi kita boleh kira ni atau eh So 20% per 100 daripada nilai dekat sini 10500 so kita dapat 20/100 per 100 darab dengan 10500 so dapat 2100 Eh 2100 ialah yang ditanggung oleh Sofia tapi jangan lupa deductible deductible adalah amount yang perlu ditanggung oleh pemegang polisi. Jadi untuk Sofia ini so kita ada 2100 tambah dengan 300 nilai deductible dapatlah 2400 samalah nilai dekat atas. Ini atau eh. So ada dua jalan kerjalah mana-mana yang Uh, difikirkan senang, bolehlah buat. Okey. Saya rasa untuk part yang kedua sampai di sini sahaja. Terima kasih.